Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita al hidra 1 Mei bersama saya Ardi Herman Marzi dan juga juru bahasa isyarat malam ini Muhammad Amsyah Zamani. Kita ke tajuk utama malam ini. Penduduk naik berang 20 tahun, hidu bau busuk. Juga tertinggal dalam van lebih 4 jam, budak 5 tahun maut. Seorang kanak-kanak lelaki berusia lima tahun maut dipercayai lemas selepas dilaporkan tertinggal dalam van sekolah selama lebih empat jam. Mangsa yang merupakan pelajar tadika di Taman Bukit Indah Iskandar Putri itu ditemui tidak sedarkan diri dalam van terbabit kira-kira 12 tengah hari semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Iskandar Putri, Assistant Commissioner M. Kumarasan, Mangsa dipercayai tertinggal di dalam van sekolah itu selepas pemandu van menurunkan pelajar di hadapan tadika pada jam 7.30 pagi. Kanak-kanak berkenaan dipercayai mungkin tertidur. Mayat mangsa sudah dirujuk ke Hospital Sultanah Aminah HSA bagi proses bedah siasat. Bagi membantu siasatan, pihak polis telah menahan pemandu van sekolah yang berusia 56 tahun itu. M. Kumarasan juga berkata suspek tersebut tidak mempunyai rekod lampau dan hasil ujian air kencing juga mendapati suspek negatif dadah. Katanya lagi, suspek sedang ditahan reman mengikut Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah KPJ selama tujuh hari bermula hari ini hingga Rabu depan. Siasatan dijalankan di bawah Seksyen 31-1-A, Akta Kanak-Kanak 2001 iaitu kesalahan pengabaian dengan bertindak secara cuai ke atas kanak-kanak. Polis berjaya menumpaskan sindiket mencuri bekalan elektrik untuk tujuan perlombongan Bitcoin melalui op elektrik di daerah Marang dan Hulu Terengganu. Ketua Polis Negeri Datuk Muhammad Khairi Khairuddin berkata operasi dijalankan dengan kerjasama juruteknik pasukan Special Engagement Against Losses SEAL, Tenaga Nasional Berhad TNB. Serban di dua premis iaitu di Bukit Perpat Hulu Terengganu dan Wakaf Tapai Marang telah menemukan 45 mesin melombong bitcoin yang dianggarkan bernilai RM225,000. Katanya serban menyasarkan kawasan perumahan dan rumah kedai di daerah Marang dan Hulu Terengganu yang disyaki dijadikan sebagai lokasi mencuri elektrik bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. Jelasnya selain mesin Bitcoin, polis turut merampas pelbagai peralatan lain yang digunakan untuk kegiatan tersebut dan tindakan mencuri elektrik ini menyebabkan TNB kerugian kira-kira RM36,000 -kira ringgit sebulan. Bagaimanapun Datuk Muhammad Khairi berkata, tiada Di tangkapan dibuat dalam serbuan berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan Seksyen 37 Akta Bekalan Elektrik 1990 yang boleh dihukum penjara hingga 2 tahun, denda atau kedua-duanya. Selain denda maksimum rm ringgit atau penjara hingga 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Sehubungan itu, beliau menasihatkan orang ramai agar tidak sesekali terlibat dalam kegiatan mencuri arus elektrik sama ada untuk kegunaan sendiri atau tujuan komersial seperti pelumbungan bitcoin haram kerana bakal dikenakan hukuman berat. Terpaksa berdepan bau busuk hampir setiap hari selama 20 tahun sehingga sebahagian mereka turut berdepan masalah kesihatan termasuk hilang diri bau, gangguan lalat dan juga keselamatan. Situasi itu terpaksa dihadapi lebih 5,000 penduduk dari 10 kampung sekitar kawasan kampung desa Makmur. Akibat kewujudan tapak pelupusan sampah yang hanya terletak 300 meter dari kawasan penduduk. Penduduk kampung desa Makmur Hassan Sani Rizwan berkata dia dan tiga anaknya sudah hilang dari bau akibat bau busuk yang kuat sentiasa dihidu sejak menetap di kampung itu 15 tahun lalu. Katanya tingkap rumah juga terpaksa ditutup 24 jam bagi mengurangkan bau busuk menerjah masuk. Saya dengan anak-anak saya ada tiga orang, semua hidung ni dah tak boleh bau. Macam tersumbat tau. Jadi macam orang yang berdekatan ni saya agak jauh juga. Tapi yang berdekatan ni lagilah sedih. Tetamu-tetamu datang rumah semua lari. Nak raya itu hari kita orang buat open house bau sampah saja. Makanan tak bau. Habis tu macam mana ni? Sampai bila kita nak nak macam tu kan? Penduduk-penduduk sini yang buat rumah tinggal rumah. rumah saja ada, penduduk dah tak ada. Apa macam ni? Sampai bila nak jadi macam ni kan? Selain gangguan lalat dan bau busuk, kehadiran banyak lori sampah di bahu jalan yang menunggu giliran untuk masuk ke tapak pelupusan sampah itu juga berisiko kepada pengguna jalan raya. Seorang lagi penduduk, Suhaila Banian berkata, situasi itu juga menyebabkan keadaan jalan persekutuan rosak kotor dan berair. Oh, saya sangat keterlaluan sebab kami dah mengalami berpuluh-puluh tahun kami duduk di Desa Makmur ni bermula tahun 2006 uh, pada awalnya abah saya bina rumah di Desa Makmur ni untuk keselesaan lah sebab kami fikir uh, di pinggir bandar dan suasana alam sekitarnya sangat bersih dan menyenangkan kalau kita dapat lihat gambar dari atas, kawasan ni adalah sangat-sangat ter masih terpelihara lagi, cuma di akhir-akhir ni bila makin rancak pembuangan sampah uh, dan bila kami lalu kami dapat lihat lori-lori dari daerah lain contohnya simpang renggam, tangkat dan keluang. Sementara itu, Ahli Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK Kampung Semanggar, Jufri Juraimi berkata pihaknya telah mengumpulkan tanda tangan bantahan daripada penduduk kampung dan memorandum bantahan itu akan dihantar kepada Menteri Besar Johor. Katanya, tapak pelupusan ini beroperasi di atas tanah kerajaan yang tidak pernah diluluskan atau diwartakan sebagai tapak pelupusan sampah oleh Kerajaan Negeri Johor. Lebih menyedihkan katanya, tapak pelupusan ini juga membawa pelupusan sampah dari daerah luar iaitu dari Keluang dan Simpang Renggam. Cuma prinsip kita ataupun dasar kita adalah untuk mendesak mendesak supaya tapak pertubusan ini ditutup atau dihentikan kerana terlalu banyak aduan dan terlalu banyak kesan-kesan yang -kesan telah kita hadapi selama ini bertahun-tahun. Kita menghidu dengan bau yang sangat busuk eh? dan juga Uh, boleh menyebabkan menjejaskan kesihatan kita semua. Jadi kalau kita dapat uh, apa ni dapat dipindahkan atau ditutup tempat ini saya, saya rasa kesihatan dan juga keselamatan kita akan da dapat terjamin dan dapat dijauhkan dari segala perkara yang berbahaya. Atas desakan itu, lebih 50 penduduk kampung membuat piket aman bantah tapak pelupusan haram di hadapan tapak pelupusan itu di kampung desa makmur, Kota Tinggi. Sejuta ahli kesatuan pekerja akan menikmati diskaun perkhidmatan sehingga 30% melalui inisiatif Kad Pekerja Madani. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, pelaksanaan kad tersebut bagi meringankan beban kos sara hidup mereka. Saya diminta untuk mengumumkan tentang suatu kemudahan tambahan tetapi saya akan sebarkan dalam mengenai kad kerja madani untuk memberikan wang kepada siapa saja ahli kesatuan yang ada kad kerja diberikan diskaun dalam kemudahan-kemudahan Menurutnya lagi, diskaun tersebut menawarkan dalam aspek barangan keperluan dan berkhidmatan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Sambutan Hari Pekerja 2025 di Ibu Negara pagi tadi. Lebih 30 syarikat yang menawarkan diskaun tersebut antaranya Aeon, Maiden, Bank Islam, Klinik Al-Islam, Zeus dan banyak lagi. Datuk Sri Anwar juga berkata tawaran tersebut turut bertujuan menghargai pekerja yang menjadi tulang belakang kepada pembangunan negara. Kata tersebut juga adalah satu inisiatif untuk mengukuhkan jaringan keselamatan sosial pekerja melalui sokongan langsung terhadap akses kehidupan seharian secara lebih sistematik. Bagi pekerja yang ingin mendaftar dan mahu mendapatkan manfaat tersebut, boleh layari laman web madani.mohr.gov.my Majlis Agama Islam Selangor MAIS memperkenalkan Kad Perancang Pewarisan Islam sebagai identiti perancang pewarisan Islam PPI berdaftar. Pengurusi MAIS, Senator Datuk Salihuddin Saidin berkata, Kad pengenalan khas itu bertujuan membantu umat Islam berkaitan pengurusan harta, terutamanya wasiat dan hibah serta membendung kegiatan penipuan serta penyamaran oleh pihak tidak bertanggungjawab sebagai wakil menawarkan khidmat pengurusan harta Ah, itu sebabnya kita memperkenalkan PPI, kad PPI ini sebenarnya untuk tujuan supaya tidak ada siapa-siapa di luar sana yang mengambil kesempatan kononnya mereka ni ejen kepada MAIS untuk tujuan mereka memberikan perkhidmatan yang kononnya datang daripada MAIS sendiri. Menurutnya lagi, kad tersebut mempunyai pelbagai kelebihan termasuk mengandungi nombor rujukan pelantikan PPI, tarikh sah laku, gambar dan nama ejen berkenaan. Sebagai sebuah badan yang diamanakan untuk mentadbir hal ehwal umat Islam negeri Selangor, MAIS sentiasa komited melaksanakan perkhidmatan pengurusan wasiat dan hibah secara adil, telus, profesional dan patuh syariah kepada masyarakat. Sehingga Mac lalu, MAIS bekerjasama dengan 63 orang PPI yang berdaftar dan aktif dalam mempromosikan perkhidmatan wasiat dan hibah. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Penghargaan Rakan Media dan Rakan Strategik serta Pelancaran Kad Perancang Pewarisan Islam di Shah Alam. Pada majlis ini turut diraihkan Rakan Media dan Rakan Strategik sebagai satu penghargaan sepanjang tahun 2024 memberi kerjasama yang cemerlang dalam membuat liputan berita MAIS meliputi kejayaan, peristiwa dan aktiviti semasa MAIS. Kadar pengangguran negara catat penurunan 3.1% sehingga Februari 2025 dan ia ia merupakan kadar paling rendah dalam tempoh 10 tahun. Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Kiong kata kadar itu menggambarkan pemulihan berterusan ekonomi serta kejayaan pelbagai inisiatif kerajaan dalam merangsang pasaran kerja. Jelas Steven, jumlah individu yang bekerja meningkat daripada 16.91 juta hujung tahun 2023 kepada 17.34 juta pada hujung tahun 2024. Di bawah pimpinan PMX, dengan setiap kementerian berganding bahu bergimbing berat, kaum pekerja di Malaysia telah mencapai beberapa kejayaan. Satu, Kadar pengangguran terkini pada Februari 2025 menurun kepada 3.1% iaitu kadar terendah dalam tempoh 10 tahun. Steven Sim Chi Kiong berkata demikian dalam ucapannya sempena sambutan Hari Pekerja 2025 di Ibu Negara pagi tadi. Mengulas lanjut, Steven berkata, kadar penyertaan tenaga buruh turut meningkat kepada 70.6% dan bagi kadar penyertaan tenaga buruh wanita meningkat kepada 56.8%. Seketika nanti, Israel terbakar. Netanyahu koyak. Baca komen. Masih bersama Berita Al-Hijrah memohon maaf biarlah beradab dan ikhlas. Pendakwa Nazirah Abu Bakar berkata, jika berlaku sebarang kesalahan sengaja ataupun tidak sengaja kepada manusia, amatlah wajar permohonan maaf itu dilakukan dalam keadaan serius dan penuh kekesalan. Tindakan seperti itu katanya secara tidak langsung mencerminkan pribadi seseorang atas setiap perbuatannya. Tular di media sosial sejak dua hari lalu, seorang wanita yang merakam video sambil ketawa menceritakan perihal anaknya yang tidak sengaja merobohkan pelamin pengantin sehingga mencetuskan perdebatan netizen yang rata-rata tidak bersetuju dengan tindakan ibu kanak-kanak berkenaan. Wanita itu mencetuskan kemarahan warga maya yang melihat tindakannya seperti membenarkan perbuatan anaknya dan bukan mendidik. Bila dah berlaku kesilapan, kekhilafan kita Bagus untuk kita minta maaf Kerana minta maaf ini adalah adab yang mulia Tapi bila dibuat dalam keadaan ketawa Dalam keadaan suka-suka Nampak seperti bermain-main Maka ia seakan-akan menambah luka yang telah pun berlaku Sebab itulah Islam ni Bila seseorang bersalah Langkah pertama yang perlu dibuat apa dia kena sedar bila dah sedar kemudian dia menyesal kemudian barulah dia perbaiki. Kerana kata Nabi SAW... alaihi wasallam, "An-nadamu taubatan." Nabi kata menyesal itu adalah taubat. Jadi, permohonan maaf bukan hanya tentang apa yang kita ucap tapi pada apa yang kita rasa. Mengulas lanjut, Nazirah berkata, setiap tindakan anak-anak adalah cerminan daripada didikan ibu bapa. Menanam sikap ihsan katanya berbula dari rumah. Kita sebagai mak ayah Ya, kita uh, tidak boleh hanya sekadar membiarkan. Sebab apa? Bila kita biar, bahkan kadang-kadang mungkin kita ketawa, kita gelak-gelak bila anak kita buat onang, kita bukan sedang mendidik, tapi kita sedang membenarkan. Dan ini tidak adil kepada anak dan juga kepada tuan rumah dan juga kepada masyarakat yang sedang menilai. Sebab itu cara macam mana kita nak didik supaya anak kita tidak menyusahkan orang, kita kena ingat anak kecil ni dia tak tahu apa yang patut dan apa yang tidak. Dan di sinilah pentingnya peranan ibu ayah untuk membimbing. Sebab setiap larangan yang kita bagi itu lembut tetapi tegas. Apa yang akan jadi? Ia akan membina benteng malu dan akhlak dalam diri anak kita. Dan bila kita ajar anak kita jaga tingkah laku di rumah orang, kita sedang ajar kepada mereka satu nilai besar dalam kehidupan namanya ihsan dalam pergaulan. Dan inilah yang dipesankan dalam Al-Quran dan inilah yang diajarkan oleh Nabi SAW kerana... Sementara itu, pakar perunding pediatrik KPJ Perdana Specialist Hospital Profesor Madya Dr. Zarin Iqmal Zan Muhammad Zain berpendapat sifat kanak-kanak yang berusia lingkungan 2 hingga 5 tahun secara fitrahnya memang suka bermain dan tidak dapat menghidu sebarang bahaya daripada tindakan yang dilakukan. Namun menjadi tanggungjawab ibu bapa untuk mengawal dan memantau anak-anak terutama di tempat awam dan majlis keramaian. Oleh kerana ini adalah sifat psikologi yang biasa bagi seorang kanak-kanak antara umur itu. Dalam hal ini adalah tanggungjawab ibu bapa untuk menjaga dan memantau anak-anak di majlis serta keramaian begini. Anak-anak antara umur hingga 2 hingga 5 tahun ini memang sangat aktif. Dan apabila minum air yang manis serta makanan dan kuih yang manis mereka menjadi lebih aktif maka awasilah anak-anak anda supaya tidak membahayakan diri sendiri dan juga tidak merosak dan mengganggu keramaian atau sesuatu majlis Sebelum ini itulah video seorang kanak-kanak secara tidak sengaja merobohkan pelamin sepasang pengantin Namun ibu dan bapa kanak-kanak itu sudah memohon maaf dan keluarga pengantin juga tidak mengambil hati. Bagaimanapun, isu ini menjadi hangat selepas ibu kanak-kanak tersebut merakam video memohon maaf namun dalam keadaan ketawa dan tidak beradab. Ia kemudian disusuli dengan video suami wanita berkenaan yang bertindak seperti mempertahankan istrinya dan bersikap defensif. syukur dan terharu. Perasaan itu dikongsi Muhammad Faris Abu Hassan 36 tahun dan Aizal Muhammad Nazim Sakari 34 tahun yang terpilih menjadi petugas haji musim 1446 Hijrah dan kali pertama berkhidmat di tanah suci. Selain gembira, mereka juga sedar bahawa amanah besar menanti dan perlu digalas demi memastikan kelancaran operasi haji pada musim ini. Mohamad Faris yang merupakan jururawat Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muar berkata, "Peluang ini bukan sahaja satu penghormatan besar, tetapi juga satu amanah yang menuntut keikhlasan, ketabahan serta iltizam tinggi dalam memastikan kebajikan dan keperluan jemaah haji Malaysia terjamin. Saya cuba untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada jemaah-jemaah dengan sepanjang perkhidmatan saya telah berikan pada pesak pesakit sebelum ini." Uh, saya cuba-cuba untuk beri yang terbaiklah uh, kepada mereka uh, supaya mereka menjalani ibadah haji dengan baik dan sempurna. Menurutnya, semangat kerja berpasukan menjadi asas utama dalam menghadapi cabaran ketika bertugas di tanah suci, terutamanya dalam menyantuni Duyufur Rahman yang memerlukan rawatan dan perhatian khusus. Sementara itu, buat Aizal Muhammad Nazim Zakari yang pertama kali diberi kepercayaan sebagai petugas di bilik maklumat operasi BMU Madinah, nasihat dan dorongan daripada ibu bapa menjadi kekuatan buatnya. Saya bekerja di Roha ini melibatkan semua unit. Semua unit ada di sini, di satu tempat. Bukan, bukan ini tak melibatkan dengan jemaah, tapi dengan orang besar di sektor-sektor. Jadi di sini emosi sebagai saya kena jaga, saya kena kawal betul-betul lah kat sini. Ha, tak boleh main-main, tak boleh nak nak boleh keluar-keluar suka-suka pergi jalan-jalan tak boleh. Ha, sebabnya sini kalau dipanggil uh, emergency kita pergi kena pergi terus. Tegas Aizal Muhammad, petugas BMO Madinah perlu memiliki ketelitian tinggi dan memainkan peranan penting sebagai pusat rujukan maklumat meliputi pergerakan jemaah, penginapan, jadual ziarah, pengangkutan serta hal-hal kecemasan demi kelancaran keseluruhan operasi. Seramai 632 petugas haji tanah suci digerakkan ke Arab Saudi secara berperingkat bermula 24 April lalu bagi melancarkan operasi musim haji ini melibatkan 358 petugas rombongan kebajikan dan 274 petugas rombongan perubatan. TH menempatkan para petugas haji tanah suci secara menyeluruh merangkumi pelbagai sektor termasuk pengurusan maktab dan zon, kesihatan, bimbingan ibadat haji dan ziarah kewangan, media, pengangkutan, sajian, bagasi, khidmat pelanggan dan sebagainya. Laporan Rizah Faisal bersama juru kamera Dalami Yaakob, Madinah untuk Berita Al-Hijrah. Seketika nanti, Pakistan tutup sekolah agama 10 hari. Perdana Menteri Negara Haram Israel Benjamin Netanyahu terus koyak apabila membaca komen penduduk Palestin tentang kebakaran berhampiran Baitul Maqdis malah dia mengarahkan agensi perisikan Shin Bet menyiasat perkara itu. Kebakaran hutan ini diisytiharkan sebagai darurat negara. Api menjulang dengan kepulan asap tebal merebak hingga ke lebuh raya berhampiran Baitul Maqdis. Netanyahu memberi amaran bahawa angin barat mendorong api dengan mudah menghala ke arah pinggir Baitul Maqdis, malah ke Tel Aviv. Jentera bomba dikerahkan membina sekatan api jauh melebihi garisan kebakaran semasa. Situasi cemas itu menyebabkan Netanyahu tidak keruan sehinggakan komen dari penduduk Palestin dan penyokong Palestin tentang insiden itu diambil serius kononnya berunsur hasutan. Agensi penyelamat Megan David Adam, MDA Israel melaporkan ratusan orang awam terancam susulan kebakaran disifatkan terburuk dalam beberapa tahun. Setakat ini, 23 cedera akibat lemas dan melecur, antaranya dua wanita hamil dan dua bayi di bawah umur setahun. Tahap amaran juga dinaikkan ke peringkat tertinggi. Menteri Luar Gideon Sar melancarkan kempen diplomatik menyeluruh dengan menghubungi lebih 12 negara untuk meminta bantuan memadamkan kebakaran hutan terbesar dalam sejarah Israel. Britain, Perancis, Republik Cek, Sweden, Argentina, Spanyol antara yang dihubungi. Tiga pesawat Super Scooper Canadair dari Itali dan Kroasia dalam perjalanan untuk membantu operasi memadam kebakaran dari udara. Sementara itu, pihak berkuasa Palestin juga menawarkan pasukan pemadam kebakarannya sendiri untuk membantu memerangi kebakaran berhampiran Baitul Maqdis. Namun, Israel masih belum menjawab secara rasmi tawaran itu. Kepungan sepenuhnya oleh Israel ke atas Gaza kini memasuki hari ke-60. Tiada bekalan makanan, air atau perubatan dibenarkan masuk ke wilayah Gaza sejak 2 Mac lalu. Program Makanan Sedunia WFP Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB memaklumkan semua kedai roti miliknya terpaksa ditutup dan stok makanan di Gaza kini habis sepenuhnya. Manakala menurut laporan pejabat Penyelarasan Hal Ehwal Kemanusiaan PBB OCHA, pemindahan paksa secara besar-besaran menyebabkan ramai penduduk terpaksa meninggalkan bekalan makanan dan stok kecemasan yang dikumpul semasa tempoh gencatan senjata yang ditandatangani pada Januari lalu. Laporan itu turut menyatakan kebanyakan penduduk tidak mampu masak makanan sendiri akibat kekurangan bahan api dan kenaikan mendadak harga tepung gandum. Penduduk juga bergantung sepenuhnya kepada bantuan makanan memandangkan petani dan penternak tidak dapat mengakses tanah mereka apabila 70% wilayah Gaza kini diikhtihar sebagai kawasan larangan atau di bawah arahan pemindahan oleh tentera Israel. Pihak berkuasa Kashmir yang ditadbir Pakistan menutup lebih 1,000 sekolah agama selama sepuluh hari. Ikuran kebimbangan tercetusnya tindakan ketenteraan dari India sebagai tindak balas terhadap serangan maut minggu lalu. Ketua Jabatan Hal Ehwal Agama Tempatan, Hafiz Nazir Ahmad berkata mereka terpaksa berbuat demikian untuk melindungi nyawa guru dan murid. India menyalahkan Pakistan atas serangan senjata api yang membunuh 26 orang pada 22 April di wilayah Kashmir yang ditadbir India. Perdana menterinya Narendra Modi memberikan tentera India kebebasan untuk bertindak. Pakistan pula menafikan penglibatan dalam serangan itu. Islamabad berkata ia mempunyai bukti yang boleh dipercayai bahawa India sedang merancang serangan ketenteraan. Tambahnya, sebarang tindakan pencerobohan akan disambut dengan tindak balas yang tegas. Pakistan reiterates that any such military adventurism by India would be responded to assuredly and decisively. The international community must remain alive to the reality that the onus of escalatory spiral and its ensuing consequences shall squarely lie with India. The nation reiterates its resolve to defend the sovereignty and territorial integrity of Pakistan at all costs. Sementara itu penduduk Muzaffarabad, Pakistan berharap keamanan dapat dicapai segera. Hum aman ki baat karte hain. Hum kehte hain ki dono dono mumalik ek achhe umsahay ki talar hain. اپنی سرزمین میں بارود کی فصلیں اگانے کے بجائے اناج اگائیں تاکہ دہشت گردی ختم ہو سکے تاکہ غرب غربت ختم ہو سکے دستی خراب ہوئے ہیں پاکستان اور انڈیا کے تو ہمارے کاروبار میں بھی فرق کافی پڑا ہوا ہے اور کافی لوگ اس چیزیں پریشان ہیں کہ یار کہ آیا کہ ہم آئے روزانہ اپنے معمول کے مطابق کام کاروبار کر رہے تھے لیکن اس وقت ہم اس ٹینشن ہے اور عجیت میں مبتلا ہیں Ketika berita ini dilaporkan, masih berlaku tembakan kecil antara kedua-dua pihak di sempadan de facto garisan kawalan untuk malam ke-7 berturut-turut. Sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini. Saya Ardi Herman dan juga Juru Bahasa Isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.